1. Six. 13. Thank you.
Are you on? Thirty-seven. 45. Fifty-eight. 66. 67. 74. 75. 82. 好甜。
1. See Jiahui 1. Six. Thirteen. Black.
Jiahui, 29. One. Six. Seven. Fifteen. Twenty.
21. Forty-nine. 56. 57. 64.
So. Five and Lyu Haotian 4. Thank you.
Jiahui 4. Five. Jiahui 5. One. Thank you.
16.27. 36. 47. 44. 58. 59. 66.
7. Lyu Haotian, 89. Thank you.
6.
51.57. P1. Six.
42. Seven. 6 7 14 14. One.
8. T4. 32. 39. 46. 47. 54. 60. 66. 74. 75.
45. Six, 98, 101. 1
12. Twenty-five. Jiahui, 31.
41. 11. 19. 27. 35. 36. 43. 44. 51, 52, 67. 76. 87. 87. Jiahui, 87 and frame.
1. One, four. Seven. Eight. Sixteen.
24. 3. Nine. 10. 17.
75.47. Jiahui, 47. 5. Two frame CJ Ugly.
1. Nine. 16.5. 32.
1. Nine. 16. 17. 24. 25. 32. 39. 42. 43. 57. 58.
64. 73. 76. 11. 19.
20. Thirty-six. Forty-four. Fifty-one. Fifty-nine. 7. Eighty-three.
67. Five, 96, 103. 103 from the map, Jiahui.